40 pertubuhan bukan kerajaan NGO dalam kategori agama Hindu dan Buddha di Pahang menandatangani ikrar bebas rasuah IBR bagi memerangi gejala rasuah yang bertentangan dengan ajaran agama. Majlis diadakan dengan kerjasama SPRM dan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia JPPM. Timbalan Ketua Pengarah JPPM Surayati Ibrahim berkata, ini kali pertama NGO di bawah JPPM menandatangani IBR. Melalui program ini, JPPM merancang mewujudkan satu pelan menyeluruh bagi memastikan semua NGO bebas rasuah. Ketika ini, terdapat 3,156 NGO di Pahang berstatus aktif.